Pada Disember 2019, COVID-19 mula dikesan daripada wilayah Wuhan, China. Pada Januari 2020, World Health Organization telah mengisytiharkan bahawa wabak coronavirus ini sebagai public health emergency of international concern setelah ia merebak ke seluruh dunia. Malaysia pula mula terjejas dengan wabak ini pada akhir Januari 2020 sehinggalah sekarang. Berdasarkan statistik COVID-19, bagi seluruh negara di dunia, Amerika Syarikat terus menjadi negara yang mempunyai bilangan kes tertinggi di dunia dengan kadar peratus 20.36% daripada jumlah kes seluruh dunia dan diikuti oleh India serta Brazil. Manakala, Malaysia adalah negara ke-86 di dunia dengan jumlah kes melebihi 41,000. Setiap individu berisiko untuk dijangkiti novel coronavirus. Namun, terdapat dua golongan yang lebih berisiko untuk dijangkiti virus tersebut, iaitu golongan warga emas dan mereka yang mengidap penyakit kronik. Sebagai contoh, mereka yang mempunyai masalah pernafasan atau mereka yang mengidap penyakit seperti diabetes dan kanser. Simptom-simptom COVID-19 adalah pertama, demam, kedua, sakit tekak, ketiga, batuk kering, keempat, sesak nafas dan yang kelima, sakit badan ataupun lesu. Jika anda mengalami simptom-simptom tersebut, anda dinasihatkan untuk menjalani saringan kesihatan di hospital yang berdekatan dengan anda. Dan seterusnya, cara mencegah COVID-19 ialah dengan kerap membasuh tangan atau menggunakan hand sanitizer, menjaga jarak selamat dan sentiasa memakai pelitup muka ketika berada di tempat awam. Ini saya nak berkongsi tentang cara untuk memakai pelitup muka dengan betul. Yang pertama, lapisan biru yang berada di pelitup muka mestilah berada di luar dan lapisan putih berada di dalam. Yang kedua ialah pastikan pelitup muka menutupi seluruh bahagian hidung dan juga bawah dagu supaya udara yang kotor tidak boleh masuk. Itu sahaja daripada saya. Terima kasih. Kita jaga kita. Kita jaga kita. Hashtag kita jaga kita. Hashtag kita jaga kita. Hashtag kita jaga kita.